apa? Aku tak. Weh. Weh, sa. What the fuck? This and that's the name is Razor, and today my friend we gonna play a game called Dread Out Keepers of the Dark. Okay, yeah, kembali lagi dengan video seram go horror gameplay pada aku guys. Yeah, guys, game seram guys. Aku tahu lah apa suka aku. Aku tahu lah. Boy, if you don't. Boleh lah nak gagah nak main untuk hampa. So disebabkan aku main game seram ni, tolonglah kita sama-sama sebagai subscriber tu, jangan lupa lah tekan subscribe dan like pada siapa yang nak tengok lagi part yang seterusnya. Subscribe pada siapa yang baru datang dan baru tahu tentang channel YouTube ni. Tekan butang loceng untuk dapat notis setiap kali aku upload video baru. Jangan lupa buat sekarang please. Okay. Jadi ya, yeah, Dread Out Keeper of the Dark ni adalah sebuah game seram Indonesia. So, ya, yeah, tak apa. Jangan bisik kat aku boleh tak? My god, duk nampak dah jumpa kuntilanak. Oh my god, aku apa benda aku main game ni lagi? Alright, al-kisah kita bermula lah kita. Alamak, what is this? What the fish is this? Some ghosts have their own weak spot. Setengah hantu mempunyai kawasan kelemahannya tersendiri. A glitch on Linda Camera indicate that the enemy is within firing. My god, what is that? What is this? What the fish is this? This place, it's never empty. Okay. The power it contains is not diminished. And its keepers never sleep. All the sacrifices I've made, I will not return empty-handed. Guys, hantu berkebaya merah, guys, sudah kembali, guys. It's been too long for the uninitiated. There will be many hardships. Tak nak lah. Aku tak ready. Nak tarik balik apa pun cakap boleh tak? Oh my god. Ya Allah. Guys. Sumpah tobat lah home. What the fish this? Dah masuk syurga ke apa? Aduh. Oh my god. Tolonglah bangun. Bangun boleh tak? Bangun. Okay. Thank you. Alah, Linda jangan tertipu tu dengan cahaya kebenaran tu. Ini cahaya kegelapan. Cahaya kegelapan? Lemasyam. Tapi, ya, nak tak nak kena hadap. Ya Allah, alah. Okay, slow sikit. Kuat sangat pula. Realm of the Unseen. Alam yang tidak boleh dinampak. Maksud dia lah. The fish this man. Aku dah masuk ke? Oh, E untuk interact eh. Sekejap. Okay. Okay. It's not finished yet, but my god. What the heck is that? What the heck? No. Guys. What did I just see? What the heck is that? No. Pak Abu Naya Pak Karim? Hang ke tu? Tolong guys. I guess no need to tell you why you here. Well, neither will I. Not that I know anything. This candle are here for mere decorations. You know, some people don't become wandering spirits just because they did something awful in life. They
take me for example. Well, I'll tell you that some other time. What the fish? You've got to see some item lying around. It might not belong there. Just saying. They say when you die, life flash before your eyes. Didn't work for me. My God. Over the years, I've yet to see one soul that truly wants to be in this hell. What the heck? Who am I to say you should run toward the light? Don't bother about the candles on the floor. I don't remember how it felt either. I guess no one told you why you're here? Well, neither will I. Not that I know anything. These candles are here for... Apa dia ni tu? Tolong baca. Anak aku baca ke? You know some people don't become wandering spirit just because they did something off it. Okay. Alright. Bateri. Yang penting bateri. Awak susah sangat kan nak bagi flashlight. Jap, let me breathe. One oh one, one oh two, one oh three. Banyak no. What the fee? 4, 8. Okay, jom kita mula dengan bismillah. Baru nak sebut. Apa yang aku nak cakap, mulakan dengan 101. Boleh juga tapi bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, matilah kita, sumpah. Guys, this is... It's not my game, man. It's not my freaking game right now, man. Man, aku lama tak main doh. Dia punya seram menaikikan bulu... Roma aku. Menaikikan bulu Roma aku. My God. Tolong translate kejap, Sat. Okay. Tatapan kematian. The death gaze. Pandangan maut. Sudah bermula ya. Kisah kita. Wow. This girl. Oh my God. So, kita dah nampak darah depan mata. Okay. Sekejap. Okay. Aku ada kamera. Aku ada DSLR. Slither sister, midnight lurker, mother tangled to overtwine. We are many, we are one. Boy called spine shivers. In our home, dare not to enter. Seek not for mother wrath. A watery grave you shall have. Mary Fox, great rawang kalau apa benda ni? Aku ada kamera. Viral. Reza Dude punya Instagram. Viral. Woi, viral. Ini hamna. Guys, it's me, Reza Dude. Guys. Okay, what the fish ini? Selamat datang kembang mas. Wih, kembang mas pula. Dah, ni mesti geng-geng makan Maggi tak habis. Mesti kembang terus. Ni apa ni? Nak masuk ram balik ke? Okay, item will be safe. But for it, will be a battle. Okay. We have to... Guys, aku dengar ada orang macam gelak-gelak kan belah ni. Selalunya kan, kalau orang gelak-gelak ni, kita sepatut jauhi. Tapi kita ni bodoh sikit kan. Klise-nya kita Melayu ni. Bunyi seram sikit nak pi. Ambil kita lompat kat atas ni, basuh kaki tu. Basuh kaki lah, bahan. Okay. Aku tak takut sekarang ni. Tak takut. Siapa gelak tu? WC Priya. Oh my god, what the fish? Oh my god. Okay, what the fish, what the heck is that? I don't want to die. Water lah. Water what? Oh, flashlight kat phone. Apa ni? Weh, what the heck is that? Weh, apa ni? Kamera ni janganlah zoom macam bodoh gitu lah. Alamak. Aku dengar orang gelap. Bodoh lah git ni. Aku ada kamera viral lagi. Bateri pun nak habis. Bateri boleh habis ke? Okay. Apa patut kita cari dalam dunia ni? Okay, guys. I don't know. Maybe something. What the? Jap, aku nak viral ikan dia ni. Bodoh, alamak. No, weh.
Weh, ambil gambar tu. Weh, gila. Weh. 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 Tak relax. Tak relax. Tak relax. Okay, okay. You wanna fight me? Papa, aku tak ada. Weh. Ha. Ha, matilah hang. Weh. Weh, sa. Papa. What the fish? What the fish? Ah, what the fish? You gotta die with me. Okay, you freaking dead. Okay, stay dead, eh? Freaking stay dead. Freaking stay dead, man. Aku ada kamera, bodoh. Ha. Aku ada kamera. Ha, nak mati kan nama tu? Ha, nak mati ke? Ha? Nak fight dengan aku? Weh, aku ada kamera lah, bongok. Baca ayat kursi. Ha? Ha, malah. Matilah, weh. Dua kali hit kan? Kan? Ha, aku dah cakap dah. Dua kali hit. Bodoh lah ngilai ni. Aku tak boleh lah. Bodoh game ni, haram. Oi, what a fish, man. Kuat pula dia ni. Pedih dia. Main lah. Aku tak boleh lah gelak macam ni. Oi, relax je. Aku nak cari apa kat sini. Kursi. Ah, apa? Ya Allah. Lang. Kinti lah nak bodoh tem-tem macam ni. Bodoh apa haram. Aku nak mati ke? Janganlah. Oh. Apa aku nak perlu cari kat tempat ni? Adakah benda penting? Alamak. Tanda benda tu akan dekat. Tanda tu akan dekat. Kan? Betul tak? Kita kena bunuh dia ke? Okey, dia betul tu. Merah ni menunjukkan benda tu dekat dengan apa. Okey, benda. Sekejap, benda tu dekat. Mana? Haa, benda tu dekat tapi kat mana? Ha! Ha! Viral! Papa ang! Bodoh! Eh, jebon! Ha! Ha! Berani main eh! Woi! Aku! Jap! Where the heck are you? Where the heck freaking are you, bro? Sis! Ah! Papa! Woi! Pop! Woo! Let's go, bro! Are you good, bro? Gelap apa, weh? Ingat aku... No. Ha. Ha, mai viral. Mati yang. Ha, mai lawe. Ha. Ha. Mati ke? Mati lu. Ha, easy, bro. Sekejap. Kita tak bunyi gelak dah. Gelakkan kuntilanak pula bapak dah. Kita tidak didengari. Okay, adakah kita sudah clear untuk kita terokai tempat yang bodoh ni? Ah, nampak. Okay. Gelakkan tidak didengari je. Okay. Okay, sudah lama aku tak main game bodoh ni. Okay, tadi kita ada jumpa kepala penanggal. Tapi dia versi ayak sikit. Aku sejak dalam ni, kita ronda banyak kali dah. And we didn't find anything.
This game just give... What the heck? Tolonglah ada hit. Tolonglah ada something. Tak jelas aku. Ni siapa pula Mat Sado ni? Gila viral. Viral lu. Biar mamat tu viral. Jangan dapat paid review dah. Ya, tu rasa tak apa ni. Kita kena. Takkan kita kena bunuh hantu kot. Kita kena masuk gua satu lagi lah. Kalau nak, kalau nak teruskan perjalanan kan. Ui, dah siang ke senja ni? Ui, yo. Okay, okay, okay. Dah terang sikit cuaca. Okay, okay. Okay, kegelapan masih, masih mencurah dia. Eh, aku nampak pelas setan tu. Eh, pelas setan main ni. Ya, aku takut lah. Aku dah reserved lah. OG, OG gamer. Malaysian horror gamer siap. Ah, okay, okay. Aman. Sekejap kalah aku guna ni. OP lah. Okey, aku lari dulu bapak. Aku okey lari, aku lari dulu aku bapak aku. Apa beza kamera ni dengan ni? Kamera ni lagi power ke? Okey dah. Tak tahulah aku. Oi, tu dia nampak dia nampak kepala setan. Oh, okey. Ronda belakang lu. Kita kena attack mereka ke? What the heck is this? Pintu ni terbuka tau. So ah, tu dia guys. Tu dia guys. Tu nampak tu guys. Nampak tu. Tu nampak tak tu. Okay. Hey, dia mesti silap hambat pula dengan aku eh. Aih, ngilai ni buat aku stres ni. Bunyi tu ke? Kunci lanak tu mati dah kan? Okey, bunyi macam harap dia ada. Eh, main lah sini dia pun. Okey, okey, okey. Okey. Okey, okey, okey. Ha! Mati. Ha. Ha, okey, okey. Ha, okey, okey. Double tap and he freaking dead. Okay, we gonna freaking double tap that freaking head. Okay, you bawa gang. Maaf. Ah, bawa gang. Ah, mai, mai. Mai lah bodoh haram, saya ada bodoh haram. Tak. Okay. Aku, I'm good. Double tap, and you freaking dead. Okay, you get double tap with me, and you freaking dead. No. No. Awak suasana jadi hitam gelemat eh. What the fish man. This. Alamak. Harap bodoh lagi. Okay. Wait. What the fish? What the? Oh. Etera. Okey lah. Alamak. Nore. Seram bodoh. Wuih bodoh. Nak mati ke bodoh? Jangan pandang. Wah, apa anjing? Ya Allah, haram jadah tu lagi. Jangan mati.
otak dia. Kalau macam ni aku matilah bungo. Aku matilah. Allah Akbar. Okey, okey, okey. Sekali, sekali, sekali. Oh my god. Zoom lah weh. Oh. Kita kena zoom lah kamera bodoh. Oh. Bodoh lagi ni. Aku dah buat kerja sia-sia kan tau. Alamak, tak mau mati. Au! Bodohlah haram jadah weh. Jadah jadah hanja eh. Hey. Woi seram bodoh nak zoom zoom dekat-dekat sini. Oh, apa bodoh haram. Aku mati weh, jangan mati bodoh. Jangan mati. Beri abang balik. Jai, jalan sendiri. Bangun. Oh, mati. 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 Oh, maaf, bodoh haram dia dah. Spirit vanish, bodoh lah. Bagilah elok sikit. Terkelak macam tu, aku berkejut. Hey. Guys, beginner banisher dapat achievement. Okay, what happened? So, I just open the freaking door and... Now what? Ni cikgu Linda. Sudah masuk tempat yang penuh dengan Widow what? Berkebaya merah. Okey, dia lalu kat depan cermin tu. Alright. Lilin padam. Okey, relax. Weh, realistik betul dah pun. Mesti dia pun rekod guna phone ni. Okey. So we just bilik 101 sudah hilang. Oh, sudah tidak bernyala guys. No man. Oi, ni pakcik ni kan. Dia cerita apa lagi guys? Okay, this and that. Setakat situ saja Dread Out Keeper of the Dark part 1. Jadi kalau hampa suka lagi aku buat video macam ni atau nak aku sambung lagi ke part 2 iaitu bilik 102, jangan lupa lah kita tekan like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3k like menandakan apa nak part 2. Ya, aku nak masuk bilik 102. Okay, jadi ya, benda-benda free jangan lupa tekan, iaitu free subscribe button dan tekan butang loceng untuk dapat notification setiap kali aku upload video baru, supaya hampa tak terlepas video baru pada aku. Okay, so and I see you dudes in the next video.